Assalamualaikum. Hai semua, selamat sejahtera. How are you? Saya Maisara Miti Samad dari kumpulan 2 akan membentangkan chapter 6 in organizational behavior, which is perception and individual decision making. Bersama ahli kumpulan saya, Aina, Aisyah, Najiha and Faz. Kita akan explain chapter ni berdasarkan learning objectives dia, which is ada 7. Yang pertama adalah explain the factors that influence perception. Yang kedua, describe attribution theory. Yang ketiga, explain the link between perception and decision making. Yang keempat, contrast the rational model of decision making with bounded rationality and intuition. My bad, sorry. Yang kelima, explain how individual differences and organizational constraints affect decision making. Yang keenam, contrast the 3 ethical decision criteria. Dan yang terakhir, describe the 3-stage model of creativity. Persepsi bererti cara kita memahami atau mentafsir perkara yang berlaku di sekeliling kita. Persepsi dalam gelagat organisasi membawa definisi sebagai proses di mana seseorang memilih, mengatur dan menganalisis rangsangan untuk membentuk gambaran yang difahami dan meyakinkan. Persepsi ialah proses intelektual yang menukarkan rangsangan diri kepada data bermaklumat. Dalam gelagat organisasi dan perniagaan, persepsi sering membantu bagi membentuk personaliti seseorang dan cara mereka bertindak untuk membuat keputusan dalam situasi tertentu. Persepsi juga membawa impak yang besar kepada semua individu bagi menambah nilai dan makna dalam persekitaran terdekat kita selain memahami lingkungan persekitaran. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ucapkan kepada yang dihormati Dr. Nuni dan rakan pelajar yang saya hormati sekalian. Di sini saya akan mempersembahkan kandungan di dalam topik 6, iaitu persepsi dan membuat keputusan dalam kalangan individu. Antara faktor penting yang mempengaruhi persepsi adalah: pertama, perbezaan individu. Setiap orang memiliki perwatakan yang unik dan pembawaan sikap yang berbeza kepada pasukan kerja. Anda mungkin akan bekerja dengan selesa dan produktif apabila bekerjasama dengan orang lain, manakala rakan sekerja anda yang lain lebih suka bekerja secara berasingan. Setiap perbezaan ini mempengaruhi persepsi anda terhadap pasukan dan organisasi anda. Anda akan berkelakuan berbeza apabila anda bekerja dengan rakan sekerja anda berbanding orang lain. Persepsi anda terhadap persekitaran rakan sekerja anda juga akan membentuk cara anda bekerja, ditambah dengan betapa produktif hasil kerja anda yang anda lakukan. Di tempat kerja, amat perlu bagi kita menghormati perbezaan ini dan bekerjasama dengan semua orang untuk mewujudkan keharmonian. Faktor yang kedua pula ialah motivasi. Katakan anda ingin bekerja selama beberapa tahun dan memperoleh pengalaman yang mencukupi untuk masuk ke sekolah perniagaan bagi mendapatkan MBA atau sarjana pentadbiran perniagaan. Motivasi anda akan mempengaruhi persepsi anda terhadap kerja anda. Anda lebih cenderung untuk melaksanakan usaha yang mencukupi untuk bekerja dengan baik, mendapatkan maklum balas positif dan memenuhi keperluan anda. Jadi, motivasi kita mempengaruhi cara kita mendekati sesuatu situasi. Apabila bercakap tentang kerja berpasukan, motivasi setiap ahli pasti akan berbeza. Tetapi, untuk mencapai matlamat kolektif atau secara keseluruhan, pengurusan perlu memimpin setiap orang bekerja bagi mewujudkan persefahaman dalam menyampaikan target atau diobjeksikan. Faktor yang ketiga pula ialah pemikiran mental yang merujuk kepada ketersediaan untuk menerima beberapa diri umum atau common sense. Jangkaan tersebut memastikan individu bersedia dengan perhatian dan tumpuan yang baik. Sebagai contoh, jika seseorang tahu bahawa rakan sekerjanya tertekan kerana masalah keluarga, dia tidak akan mengambil hati atau istilah yang lebih sesuai disebut pada masa kini ialah sentak terhadap komen-komen tajam yang dihamburkan oleh rakannya.
Faktor lain yang mempengaruhi persepsi ialah pengalaman lalu. Pengalaman masa lalu membentuk kita menjadi siapa diri kita hari ini. Kita tidak boleh memisahkan diri kita daripadanya. Pengalaman lepas juga merupakan faktor penting yang mempengaruhi persepsi. Ia membentuk berat sebelah dan pendapat peribadi kita serta jangkaan kita daripada sudut pandang orang lain dan diri kita sendiri. Akhir sekali, faktor yang mempengaruhi persepsi ialah faktor luaran. Persepsi bukan sahaja dipengaruhi oleh faktor dalaman atau peribadi. Faktor luaran yang mempengaruhi persepsi boleh termasuk apa yang orang fikir terhadap diri kita, jangkaan orang lain dan norma budaya seperti pantang larang atau peraturan yang diikuti oleh masyarakat. Misalnya, terdapat persepsi bagi sesetengah individu bahawa mengikut pantang larang orang dahulu itu telah lapuk di telan zaman dan mereka menganggap kelompok yang masih berbuat demikian sebagai kolon. Kepentingan persepsi membantu kita menentukan siapa diri kita, ke mana arah tuju kita dan perkara yang boleh kita lakukan untuk menjadi lebih baik. Jika anda semua boleh belajar mengubah persepsi anda terhadap orang lain dengan memahami mereka, anda akan membina hubungan yang bermakna di tempat kerja kelak. Sebagai rumusan, persepsi yang positif dalam diri setiap orang, terutama sekali dalam kalangan orang pekerja yang menjalankan tugas kerja berpasukan, amat penting untuk dipupuk seawal mungkin bagi mengelakkan berlakunya perselisihan faham dan objektif syarikat dapat dicapai dalam suasana kerja yang kondusif bagi semua orang. Selanjutnya, mari kita tonton bersama sisipan video berkenaan persepsi dalam gelagat organisasi. Perception is an important element of workplace behavior. Let's take a look. Perception is the set of processes by which an individual becomes aware and interprets information about the environment. If everyone perceived everything the same way, things would be a lot simpler. Of course, just the opposite is true. People perceive the same things in very different ways. Moreover, people often assume that reality is objective and that we all perceive the same things in the same way. Two basic perceptual processes are particularly relevant to managers: selective perception and stereotyping. Selective perception is the process of screening out information that we are uncomfortable with or that contradicts our beliefs. Stereotyping is categorizing or labeling people on the basis of a single attribute. Certain forms of stereotyping can be useful and efficient, however. As you might expect, errors may creep into how we interpret things that we perceive. Stereotyping and selection perception are often underlying causes of these errors, but other factors may also come into play. The halo effect is when we form general impressions about something or someone based on a single, typically good characteristic. The contrast effect occurs when we evaluate our own or another person's characteristics through comparisons with other people that we've recently encountered or who rank higher or lower on the same characteristics. Our impressions and expectations of others also become self-fulfilling prophecies. If we categorize a person as untrustworthy, we're likely to treat that individual with suspicion and distrust. These actions then evoke appropriate guarded reactions from the other person, whose reactions serve to confirm our initial impressions. One of the first experiments on the self-fulfilling prophecy effect in work settings was conducted in a job training program for disadvantaged employees. Attribution refers to the way we explain the causes of our own as well as other people's behaviors and achievements and understand why people do what they do. The strongest attribution people tend to make is whether their own or others' behaviors or outcomes are due to the individual because of things like effort or ability, or to the environment because things like luck, lack of resources, or other people. As shown here, we rely on 3 rules to evaluate whether to assign an internal or external attribution to someone's behavior or outcome. First is consistency. Has the person regularly behaved this way or experienced this outcome in the past? Next is distinctiveness. Does the person act the same way or receive similar outcomes in different types of situations? Low distinctiveness occurs when the person frequently acts in a certain way or receives certain outcomes and leads to internal attributions. Finally, consensus. Would others behave similarly in the same situation or receive the same outcome? A related aspect of attribution is self-handicapping. Self-handicapping occurs when people create obstacles for themselves that make success less likely.
As a manager, understanding that a subordinate's own perceptions or attributions for success or failure determine the amount of effort that he or she will expend on that activity in the future is a powerful motivational tool. Seterusnya, kita akan memasuki kandungan teori atribusi atau lebih dikenali sebagai ciri khusus pada seseorang. Teori atribusi ialah proses penerangan kehidupan di sekeliling kita. Kita mungkin menggunakan kaedah ini setiap hari untuk menerangkan perkara seperti punca, tingkah laku atau hasil tertentu sesuatu perkara. Dalam aspek yang lain, atribusi merupakan satu proses untuk mendapatkan maklumat tentang sesuatu fakta dan mengkaji kebenarannya atau kesimpulan yang dibuat. Terdapat dua jenis elemen utama di dalam teori ini, iaitu kesimpulan disposisi atau perwatakan dan kesimpulan situasi. Bagi kesimpulan disposisi, ia adalah proses di mana kita menyalahkan tingkah laku orang lain disebabkan perangai mereka atau watak mereka. Misalnya, apabila seseorang menjeling ke arah kita di dalam bas, kita menganggap dirinya memiliki personaliti untuk bermusuhan dan berpendapat negatif pada diri kita. Bagi kesimpulan situasi pula, ia adalah proses di mana kita menyalahkan tingkah laku orang lain atas faktor luaran atau situasi. Sebagai contoh, seseorang bekerja yang terlewat ke tempat kerja akan menyalahkan cuaca atau pengangkutan awam dengan mengatakannya tidak efisien kepada majikan mereka. Contoh yang lain pula, apabila seseorang mengalami kerosakan kereta, jika dia berfikir bahawa kerosakan tersebut berpunca daripada kelalaiannya sendiri untuk melakukan servis tepat pada masanya, maka ia tergolong dalam kesimpulan disposisi kerana andaian tersebut berkaitan dalam faktor dalaman. Sebaliknya, jika dia berfikir bahawa kerosakan tersebut berpunca daripada keretanya yang telah usang, maka ia tergolong dalam kesimpulan situasi kerana ia berkait dengan faktor luaran atau tidak melibatkan dirinya. Pakar psikologi telah menghasilkan pelbagai teori untuk menerangkan proses kesimpulan. Dua teori yang paling diiktiraf ialah model kovariasi Kelly dan teori inference, iaitu kesimpulan koresponden. Model kovariasi Kelly adalah salah satu contoh yang paling terkenal. Ia memutuskan sama ada faktor situasi atau disposisi menjelaskan tindakan tertentu. Di dalam pendapat ini, terdapat 3 bukti berbeza untuk mendedahkan punca tingkah laku tertentu. Yang pertama adalah konsensus, iaitu bagaimana orang lain berkelakuan dalam situasi yang sama. Contohnya, Ali menghisap rokok apabila dia keluar bersama rakannya untuk makan. Jika kawannya juga merokok, maka konsensusnya adalah tinggi. Tetapi, jika hanya Ali seorang sahaja yang merokok, konsensusnya adalah rendah. Yang kedua pula ialah keistimewaan. Ia merujuk kepada sejauh manakah seseorang itu berkelakuan sama dalam situasi yang serupa. Misalnya, jika Ali hanya merokok semasa dia keluar dengan rakan-rakan, tingkat keistimewaannya adalah tinggi. Jika ia merokok apabila berada di suatu tempat, keistimewaannya adalah rendah. Yang terakhir sekali adalah konsistensi, iaitu bagaimana dia berkelakuan seperti itu setiap kali situasi itu berlaku. Contohnya, jika Ali hanya pasti merokok jika dia keluar dengan rakannya, konsistensinya adalah tinggi. Manakala jika dia hanya akan merokok apabila satu-satu masa sahaja, konsistensinya adalah rendah. Bagi teori inference koresponden pula, ia pertama kali dikemukakan oleh John dan Lewis pada tahun 1965. Kedua-duanya memperkenalkan teori ini untuk menerangkan cara kita membuat kesimpulan dalaman. Ia mencadangkan orang ramai lebih cenderung menilai tingkah laku sukarela dan bukannya tingkah laku yang disengajakan. Semasa proses membuat kerumusan, kita melihat kesesuaian yang jelas antara personaliti dan tingkah laku untuk membuat kesimpulan dalaman. Contohnya, apabila kita melihat hubungan antara sesuatu yang tidak baik mempengaruhi orang tersebut berkelakuan tidak baik, John dan Davis mendakwa kita boleh mengemukakan sebab mencakupi 5 faktor. Yang pertama adalah pilihan. Jika tingkah laku seseorang dibuat secara sukarela, maka ia berkemungkinan dengan faktor dalaman. Yang kedua ialah tingkah laku yang tidak disengajakan dan disengajakan. Dalam kes ini, tidak sengaja adalah disebabkan situasi dan tingkah laku yang disengajakan adalah berdasarkan personality. Yang ketiga ialah kehendak sosial, iaitu dengan membuat
sebab berdasarkan tingkah laku yang tidak boleh diterima secara sosial. Yang keempat, berkaitan hedonistik, sama ada tingkah laku itu mungkin memberi manfaat atau berbahaya kepada kita. Dan yang terakhir sekali ialah personalism. Jika kita melihat tingkah laku seseorang itu secara langsung memberi kesan kepada kita, maka ia adalah peribadi dan bukan sebahagian daripada keadaan sekeliling. Akhir sekali, saya sertakan video berkaitan teori atribusi atau kesimpulan di akhir bahagian saya. Terima kasih saya ucapkan kepada semua yang telah memejamkan waktu untuk mendengar penjelasan daripada saya. Attribution theory is the process by which individuals explain the cause of behavior and events. People often attribute certain actions to specific circumstances, even when there was completely different reason of their behavior or performance. For example, if you failed the test, then you might attribute your results to the fact that study material was confusing and unclear, instead of acknowledging the fact that you didn't really pay attention to your studies and wasted your time on playing games. If your friends passed the same test, then you might attribute it to luck and not the fact that they were studying hard. We all like to justify when we don't perform as good as we expected. For example, if you don't wake up in the morning, then you might justify and attribute it to the fact that you went to sleep late. If I fail to complete my daily list of tasks, then I will attribute it to the fact that I was helping other people to do other things. The question is, how do we stop looking for the things to blame and instead accept responsibility for it and the fact that we are underperforming? The first thing that we have to do is to raise our self-awareness. This means being conscious of the things that we do. One great strategy to achieve this is to do a daily reflection. Simply take 5 minutes in the evening to review how your day went. This will help you to see what you did and what you didn't, and more importantly, it will give you an indication on what to change to get things done for the next day. I hope that you enjoyed this video and I was able to give you a quick summary of what attribution theory is and what role it plays in our life. Seterusnya saya akan menerangkan tentang pautan antara persepsi dengan membuat keputusan dan rational decision making model versus bounded nationality and intuition. Persepsi ni adalah suatu tindakan menangkap menggunakan minda, menyedari, memahami dan mentafsir maklumat dari persepsi ni. Dia boleh membenarkan manusia untuk mengambil maklumat dari dia dan memperoleh sesuatu yang bermakna daripadanya. Manakala untuk membuat keputusan, maksud dia adalah proses untuk mengiktiraf dan memilih tindakan di antara beberapa alternatif yang mungkin berdasarkan kepercayaan dan kegemaran pembuat keputusan. Dan semua amalan membuat keputusan itu mempunyai pilihan akhir yang boleh dipakai atau tidak digunakan pakai oleh pembuat keputusan. Persepsi dan membuat keputusan ini adalah satu idea yang menghubungkan antara satu sama lain, dan tidak balas itu kepada persepsi masalah yang akan ditanggapi boleh menghasilkan keputusan. Apabila individu membuat keputusan, mereka akan menggunakan pilihan yang ada daripada beberapa alternatif. Jadi dalam kes ini, persepsi diperlukan untuk mentafsir dan menilai banyak pilihan yang ada untuk membuat keputusan itu yang ingin membuat keputusan yang terbaik sebagai keputusan terakhir. Apabila individu membuat keputusan, mereka akan menggunakan pilihan yang ada daripada beberapa alternatif. Jadi dalam kes ini, persepsi diperlukan untuk mentafsir dan menilai banyak pilihan yang ada untuk membuat keputusan itu yang ingin membuat keputusan yang terbaik sebagai keputusan terakhir. Di dalam membuat keputusan yang rasional, yang pertama ialah define the problem. Kita kena menentukan masalah apa yang kita hadapi untuk membuat keputusan kita. Yang kedua ialah identify the decision criteria. Maksud kita kena mengenal pasti dahulu kriteria yang ada pada keputusan kita. Yang ketiga, allocate weights. Itu dah kriteria. Maksud kita kena pendekkan lagi kriteria yang perlu ada pada keputusan akhir itu supaya mudah untuk kita membuat keputusan yang terbaik.
Yang keempat ialah develop the alternative. Maksud kita kena membangunkan alternatif kita dengan menyumbangkan beberapa sebanyak yang mungkin idea yang kita ada untuk membuat keputusan yang terbaik. Yang kelima ialah evaluate the alternative. Kita kena menilai alternatif yang kita pilih tadi, dan kita kena mentafsirlah supaya alternatif yang kita pilih tu boleh jadi pilihan yang terbaik untuk keputusan akhir. Yang keenam ialah select the best alternative. Kita kena pilih yang terbaik alternatif kita supaya keputusan akhir tu ialah keputusan yang terbaik. Okey, pembuatan keputusan yang rasional ni ialah prosedur untuk mengenal pasti masalah, mencari penyelesaian dan membuat keputusan yang logik. Bagi rasionalitas terikat pula ialah proses untuk membuat keputusan yang menganggap kemunasabahan adalah tahap apabila manusia perlu membuat sesuatu keputusan. Pembuatan keputusan intuisi ialah satu proses yang melibatkan membuat keputusan dengan mengakses maklumat yang diperoleh secara tidak sedar melalui berkaitan dan disimpan di dalam ingatan jangka panjang. Di proses ini dia dirujuk sebagai menggunakan deria keenam. Pembuatan keputusan yang rasional ini yang memerlukan melalui pilihan penyelesaian yang ada dan memilih penyelesaian yang optimum tanpa sebarang batasan. Ia juga melibatkan proses formal analisis masalah dan perumusan penyelesaian. Jadi model ini dia menerima pakai bahawa keputusan mempunyai data penuh tentang alternatif yang ada ni. Dia perlu masa yang mencukupi, sumber yang mencukupi dan keupayaan kognitif. Bagi rasional terbatas pula, untuk membuat keputusan dia dan rasionaliti yang tahap ni, pembuat keputusan dia dihadkan oleh masa, sumber yang mencukupi dan maklumat semasa membuat keputusan. Di sini pembuat keputusan ini akan mencari penyelesaian yang boleh diterima berbanding dengan penyelesaian terbaik. Bagi intuisi membuat keputusan pula, dalam konsep ini keputusan dibuat terutamanya dengan mengakses maklumat yang disimpan dalam ingatan jangka panjang secara tidak sedar. Maklumat tersebut ni mungkin diperoleh melalui pengalaman lepas dan daripada institusi pembelajaran yang mungkin pernah dihadiri oleh seseorang. Bagi pembuat keputusan, ia akan cenderung untuk berpuas hatilah dengan kaedah ini, sebabnya apabila dia berada dalam keadaan mood yang baik. Bagi pembuatan keputusan intuitif, dia juga dikaitkan dengan dua andaian, iaitu keputusan taktikal di mana keputusan masa lalu ia akan mempengaruhi keputusan yang sekarang. Yang kedua, emosi kita juga akan mempengaruhi keputusan yang dibuat. Cara untuk mengurangkan bias dan lalat, yang pertama, kita kena fokus on goals. Jadi tanpa matlamat ni kita tak boleh rasional. Kita tak tahu maklumat yang kita perlukan. Kita tak tahu sama ada maklumat kita tu relevan atau tidak. Jadi kita akan rasa sukar untuk pilih antara alternatif. Kemungkinan besar kita akan menyesalah dengan pilihan yang telah kita buat tadi. Jadi matlamat yang jelas ni dia akan memudahkan kita membuat keputusan, dan dia juga akan membantu kita untuk menghapuskan pilihan yang tidak konsisten dengan minat kita. Sebab yang ketiga ialah jangan cuba mencipta makna. Hal ini kerana minat kita ni kita kena latih untuk mencari hubungan sebab akibat. Bila orang tanya mengapa, dan kita tidak dapat memberi alasan, jadi kita jadi sering menciptanya. Jadi kita kena terima bahawa apabila semua yang berlaku dalam hidup ni ia di luar kawalan kita. Jadi kita kena sedar sama ada corak itu kita boleh
berikan secara bermakna atau secara kebetulan. Jadi jangan sesekali kita cuba untuk memberi makna secara kebetulan, maksudnya atau sesuka hati. Keempat ialah meningkatkan your option. Jadi kita kan semakin banyak pilihan kita yang kita buat untuk membuat keputusan, semakin banyak peluang yang kita nampak. Jadi kita boleh membuat keputusan yang terbaik di akhirnya. Beberapa kesilapan yang berlaku dalam semasa membuat keputusan ialah yang pertama, overconfidence bias, yang kedua ensuring bias, dan confirmation bias. Yang pertama, overconfidence bias, iaitu apabila seseorang individu ni dia berkebolehan intelek dan interpersonalnya yang paling lemah, dan dia boleh melebihkan prestasi dan keupayaan mereka. Yang kedua, ensuring bias tu maksud dia menetapkan maklumat awal sebagai titik permulaan. Jadi apabila dia berbuat sedemikian, dia akan gagallah untuk menyesuaikan dengan secukupnya untuk maklumat yang berikutnya. Jadi yang ketiga pula, confirmation bias, di mana jenis persepsi yang terpilih iaitu kita kena cari maklumat yang mengesahkan pilihan masa lalu dan maklumat diskaun yang bercanggah dengan pertimbangan masa lalu. Saya akan explain for learning objective 6.5 dan 6.6, which is tentang individual difference, organizational constraint, and decision making. So, apa itu individual differences? Individual differences adalah perbezaan individu. What makes you different? What makes you distinct? Apa membuatkan awak, membuatkan anda berbeza daripada orang lain? Antaranya adalah personality. Paling basic personality yang kita tahu adalah orang tu introvert, orang tu extrovert. So, dekat personality pula ada high self-esteem dengan conscientiousness. It's not conscious, it's not consciousness, conscientiousness. Dia adalah, maksudnya adalah ketelitian seseorang untuk menghasilkan kerja dengan sempurnanya. So, apa kena-mengena dengan individual difference? Kan ada certain orang macam memang, okay, saya nak buat kerja ni dengan sempurna, tak nak procrastinate. Dapat je kerja, terus siapkan. Puas hati dengan hasil kerja saya. Ada certain orang, alah, tak apalah, buat nantilah, tak payahlah nak buat lebih-lebih pun, kan? Meeting the requirement pun cukup lah. Next adalah high self-esteem. Apa itu high self-esteem? Well, you could say it's a self-confidence. Tapi other than that, dia adalah value, love, respect ourselves. They believe in your capabilities. So, antara ciri-ciri orang high self-esteem, dia risk taker. Dia admit kesalahan dia dan willing to buat some corrections. They are very likely to make a better decision. Orang-orang high self-esteem, dia manage to create an effective interpersonal and work relationship. Open up, having this positive vibes to the, so macam bila socialize dengan orang pun suka to communicate with you, can comfortable work. Kalau orang yang low self-esteem, selalu keep it to themselves. Bila your colleagues datang to you, ask about anything, it will become, you could say, awkward between you and your colleagues. Next, for individual differences, daripada personality, gender pun kita ada dua jantina, male and female. Kat gender pula ada rumination, a process for thinking something very deep. Don't take my words for it, tapi dia macam more or less macam overthink. And rumination ni you could also say dia ada dalam depression and anxiety. Apa kena mengena rumination dengan
gender. Based on a study, women tend to ruminate more berbanding lelaki. Sebab tu, perempuan tend to burn out more, stress more, depress more berbanding lelaki. Sebab we all know perempuan tend to fikir lebih sikit when it comes to anything. Apa contoh yang menyebabkan seseorang tu macam stressed out? It could be having too much work, meeting important deadlines, or it could be macam harassment or sexual harassment. Seterusnya adalah mental ability. For those who don't know, ia adalah the power to learn. Ability seseorang tu belajar supaya ada yang macam slow learner dengan fast learner. Yang fast learner bila orang sekali explain, okay, terus tangkap. Yang slow learner pula dia jenis yang macam kena orang kena explain banyak kali. Yeah, that's what makes people different. Dalam organisasi, orang akan hire someone who is a fast learner. Slow learner, they're okay, but it takes time. So, itu adalah antara individual differences. Mental abilities as well. Selain itu, cultural differences. Ni, agama, warna kulit, pemakaian mereka. Kita ada orang India, orang Melayu, orang Cina, orang Iban, Kadazan Dusun. Well, they are different individuals from different culture. That is all untuk individual differences. So next adalah organizational constraints. Dia adalah a work condition that interferes dengan pekerja punya motivation or the will untuk siapkan kerja. And interference lah, some you could say a halangan. And there are 5 organizational constraints. First adalah performance evaluation system. Kita evaluate seseorang based on their punya performance, which that can influence decision. Contoh lah bila worker punya responsibility itu they did a good job, macam there's no negative information will reach to their manager. So they'll strive for that. If there is a negative information, they handle it themselves before it reach to the manager. So next adalah reward system. Reward system, obviously organization akan kasih reward to you if did something good or did something yang mengikut kehendak organization. So how come that's an organization punya constraint? So let's say this organization dia tak nak take risk. Dia akan minta pekerja or any managers untuk take any action or make any decision that can prevent risk aversion lah, menghindari risiko. If you did that, organisasi akan kasih you reward. So obviously orang-orang tu akan macam, oh okay then I will take a much more conservative action, more conservative decision in order to get that reward. It's contoh for reward system. Next adalah formal regulations lah. So macam where peraturan limits alternative decision. Maksudnya macam when you want to make a decision tapi dia macam tersekat, you can't do that decision because of a certain peraturan in that company or organization. So fourth adalah historical precedents or patterns lah, historical patterns, where obviously macam what happened in the past akan affect current decisions. So more or less akan macam tengok apa yang kau buat pada masa lepas, orang akan buat decision now based on that. Lastly is time constraint imposed by the system, where orang akan diberi deadline pada masa yang singkat lah. So diorang nak gather information dalam masa yang singkat tu macam it's not happening. We'll get very little information. And pekerja-pekerja semua akan rasa stressed. Orang-orang yang yang akan membuat keputusan ni akan rasa stressed
for how little time they get. So that's time constraint imposed by the system. So that's 5 organizational constraints. So kita move on with the next learning objective, which is 6.6, contrast the 3 ethical decision criteria. So before that, apa itu ethical decision? Kita membuat keputusan secara etika, secara membuat keputusan dengan with morals. Anyway, so the first ethical decision criteria adalah utilitarianism. Dia adalah determines right from wrong berdasarkan outcome or consequences. Kita membuat keputusan based on that. Utilitarianism ni fokus on rights. Okay, kita membuat keputusan secara konsisten dengan kebebasan asas tu ada. Obviously kita membuat keputusan for what is right for the pekerja. So sebagai contoh, protects whistleblower. For those yang tak tahu whistleblower tu apa, whistleblower adalah seseorang yang step forward untuk bagi tahu yang what is wrong, the wrongdoing that happens in the company, for example. Macam, oh, ada korupsi berlaku dalam organisasi, so dia step up and explain and tell what happened. And what they're doing is whistleblowing. And whistleblowing adalah most effective way untuk detect and prevent corruption. So by that, kita kena protect whistleblower ni. Why? Kenapa nak kena protect? Bila kita protect mereka, pekerja tu dia akan rasa macam they are free from fear. Diorang tak rasa takut dalam tempat pekerjaan mereka. So kita kena protect mereka daripada rasa terancam. Selain daripada fokus on rights, dia also macam justice, keadilan, saksama. So diorang macam kena kuasakan undang-undang, peraturan dalam organisasi. So adil, everyone getting treated equally, and siapa-siapa yang langgar peraturan kena hukuman. So obvious, so that's justice. Next adalah behavioral ethics. Behavioral ethics adalah a study where kita analyse seseorang tu punya behaviour apabila diorang berdepan dengan ethical dilemma. Will they akan membuat keputusan yang beretika, keputusan yang tak beretika? We never know. And that's what behavioral ethics is. Ethical behaviour juga dia boleh affect kita punya decision making. So contoh ethical behaviour, kita ambil respect. Kita respect other people. Pekerja apabila dia respect boss mereka. Bila bos akan memberi arahan ke bagi tahu something ke apa, pekerja dia akan macam dengar. Diorang dengar, bila tak faham sesuatu atau tak puas hati about something, diorang akan bagi tahu dengan baiknya. Kalau yang tak respect, diorang akan macam melawan balik lah. Melawan balik semua benda, macam mencabar authority mereka. No, that is not unethical. Ethical, you respect your boss, you gain your boss's trust. Last but not least, lying. Lying, kita tahu itu adalah menipu lah. Lying is a very unethical activity. Menipu ni juga dia macam melemahkan every single decision. Sebab apa? Ambil contoh macam pemberian maklumat tu salah sebab you were lying. Manager dan organisasi, bila diorang mendapat informasi yang salah because of your lying, diorang akan membuat keputusan yang salah and memberi fake hope kepada pekerja mereka, false motive and behaviour. So menipu tu adalah salah unless kita but yeah, it's a very big unethical problem that we should not do dalam organisasi. Seterusnya, poin yang terakhir adalah berkenaan stage of model of creativity. Dia ada 3. Yang pertama adalah konsep ataupun germination dalam bahasa Inggeris lah. Dalam bahasa Melayu adalah konsep lah. Jadi apa yang kita faham dengan berkenaan konsep
selalu yang kita dengar mesti melibatkan sesuatu perkara, sesuatu produk yang kita nak hasilkan mestilah mempunyai konsep, mestilah mempunyai hala tuju sesuatu perkara tersebut, produk tersebut kita nak tuju kepada siapa. Jadi dalam kita nak hasilkan sesuatu produk ataupun perkara yang kita nak laksanakan, mestilah ada konsep, dan konsep ni dia akan datang dengan idea yang bernas, yang banyak. Dan kalau kita nak dapat ideas ni, kita tahulah macam mana. Contohnya kita buat research ataupun kita brainstorm dengan orang-orang yang terlibat. Dan juga boleh jadi juga kita bertanya kepada orang ramai. Jadi dalam situasi pertama ini, iaitu konsep, apa yang contohnya kita perlu titik beratkan adalah contohnya lah kelebihan sesuatu produk ini diterima pada projek ini. Kelebihan yang diterima pada projek ini apa contohnya? Siapa yang akan terima manfaat pada projek ini ataupun produk ini? Dan bila projek ini akan siap? Contoh kalau projek itu dinantikan orang ramai, mestilah orang ramai menanti sangat-sangat nak tahu bila projek ini akan dilaksanakan. Jadi dalam situasi pertama ini, iaitu konsep, apa yang contohnya kita perlu titik beratkan adalah contohnya lah kelebihan sesuatu produk ini diterima pada projek ini. Kelebihan yang diterima pada projek ini apa contohnya? Siapa yang akan terima manfaat pada projek ini ataupun produk ini? Dan bila projek ini akan siap? Contoh kalau projek itu dinantikan orang ramai, mestilah orang ramai menanti sangat-sangat nak tahu bila projek ini akan dilaksanakan. Yang seterusnya, stage yang kedua adalah berkenaan vision ataupun estimation. Bahasa Melayu kita panggil misi-visi lah. Jadi untuk stage ini, apabila seseorang itu nak melaksanakan sesuatu projek ataupun nak melaksanakan sesuatu produk, mestilah ada planning, iaitu perancangan untuk memastikan suatu projek itu dilaksanakan lebih berhasil, lebih tepat dan mencapai matlamatnya. Jadi dalam planning ini ataupun perancangan ini, seseorang itu perlulah mempunyai visi seperti menitik beratkanlah perkara-perkara, contohnya peraturan, arahan, langkah-langkah yang terlibat, keselamatan dan kenapa projek ini sangat penting kepada syarikat tersebut maupun kepada orang awam yang menggunakan produk tersebut ataupun projek itu melibatkan orang awam. Dan apabila melaksanakan suatu perkara, projek ini mestilah ada planning dan duduk dalam satu kumpulan yang besar ataupun kumpulan yang terlibat untuk bermesyuarat untuk mengeluarkan idea-idea yang lebih jelas. Dan apabila dah sampai kata putus untuk projek tersebut ataupun sesuatu perkara yang nak dilaksanakan dalam situasi ini, ia akan membawa kepada timeline. Contohlah, kalau kita sebagai student mestilah kita siapkan assignment dan mesti ada deadline untuk pensyarah nak kita submit bila. Dan sebelum kita nak submit, kita mestilah kena ada suatu planning, kita nak buat kerja kan. Kita bahagi tugas kepada orang sekeliling kita, and then kita nak tahu apa yang dia kena laksanakan. Jadi samalah macam projek, dia ada deadline. Sebelum nak disubmit, mestilah kita kena buat planning, kita kena ada perancangan untuk sesuatu perkara tersebut. Jangka berapa lama disiapkan, dalam tempoh berapa lama boleh disiapkan. Contohnya dalam 3 bulan. Jadi bulan pertama apa yang perlu dilaksanakan, seterusnya juga bulan kedua dan bulan ketiga. Jadi apa akibatnya kalau kita ni tak ikut kepada timeline tersebut? Dia akan membawa kepada drag masa lah, jangka masa lebih lama. Jadi banyak yang tergendala, banyak yang tak siap. Dan dalam masa yang sama, kita dah dapat visi, kita tahu apa yang perlu kita capai dalam visi tersebut untuk suatu perkara yang kita nak laksanakan. Jadi pada akhir keputusan, kita mesti tahu sama ada kita kena terima lah sama ada keputusan ni baik ataupun tidak, diterima ataupun tidak. Macam itulah untuk visi. Okay, next point adalah 3-stage model of creativity. Okay, creativity is the ability to produce novel and useful idea. Okay, contoh maksudnya macam creativity ni, dia satu kebolehan atau keupayaan seseorang individu tu untuk mencipta idea yang baru. Okey, daya creativity ni dia memerlukan daya imajinasi yang tinggi. Sebab seseorang individu tu dia akan melakukan dia perlu melakukan penerokaan untuk maklumat,
lama ataupun maklumat sedia ada. Dari penerokaan itulah akan tercetusnya maklumat yang baru. Okay, next point adalah implications for manager. Okay, manager untuk mempengaruhi productivity, manager tu perlu nilaikan cara pekerja mereka bekerja, cara pekerja mereka menjalankan tugas. Okay, ini termasuklah tentang ketidakhadiran pekerja, turnover dan job satisfaction level juga penting bagi untuk menunjukkan perception pekerja tu. Okay, kemudian manager tu juga perlu bincangkan dengan pekerja mereka about fairness, about compensation and other abstract measure dengan pekerja mereka lah, bagi untuk clear up any perceptual distortions. Okay, next point adalah adjust your decision making approach to the national culture you're operating in and to the criteria your organization values. If you're in a country that doesn't value rationality, don't feel compelled to follow the rational decision making or to try and make your decision appear rational. Okay, just adjust your decision approach to ensure compatibility with the organization culture. Okay, maksud dia macam manager tak perlu jika manager nak buat sesuatu keputusan, okay, manager tu tak perlu kalau manager tu hendak membuat sesuatu keputusan, okay, manager tu perlu selaraskan okay, maksudnya macam manager kalau dia nak buat sesuatu keputusan, dia perlu selaraskan pendekatan membuat keputusan tu dengan budaya di tempat kerja ataupun dalam sesuatu organisasi tu. Okey, contoh kata, kalau kita berada di sesuatu negara yang tidak mementingkan rationality, kita tak perlu terpaksa ataupun try hard untuk nampakkan diri kita rasional bila kita buat sesuatu keputusan tu. Okey, so maksudnya macam kita perlu just laraskan membuat keputusan tu dengan budaya di tempat kerja supaya keserasian tu ada. Begitu. Okey, seterusnya adalah be aware of biases then try to minimize their impact. Exhibit 6 for offers some suggestions. Okey, maksud dia contoh like managers tak elakkan ataupun berhati-hati dengan bias like berat sebelah atau pilih kasih antara pekerja dengan pekerja yang lain. Okey, itu antara salah satu implication for managers. Okey, point last untuk implication for manager adalah combine rational analysis with intuition. These are not conflicting approaches to decision making. By using both, you can actually improve your decision making effectiveness. Okey, maksud dia macam kita boleh gabungkan antara dua benda ni, which is analisis rasional dengan intuition. Okey, dua benda ni dia bukanlah pendekatan yang bercanggah untuk membuat keputusan. Jadi jika kita gunakan kedua-dua ni, kita boleh meningkatkan lagi keberkesanan dalam membuat keputusan. Itu.